Venezuela 20 sen harga minyak untuk rakyat dia sendiri pasal dia pengeluar minyak. Kapil lakna semua perkara. Faham? Rakyat tak boleh buat susah. 20 sen harga. RON 97. Faham? Semua tak ada habis pada segi pengeluar minyak. Indonesia, minyak dah kat sana, turun harga minyak. Thailand, tak ada minyak. Nampak? Mahal kita lagi. Singapura harga minyak mahal. Pasal dia tak ada gali minyak. Eh, kita kan banding dengan Singapura mahal. Memang lah. Pasal Singapura, tak ada minyak. Kita pengeluar minyak. Mahal lagi. Jadi bodoh kapung. Tak tahu benda. Boleh mati caku, cak baywok tu suka caku juga. Caku juga, caku juga. Nak, pati nyung mati caku. Lagi caku tekok mu ni. Allah Rabbi. Jadi jadilah neh kita Nabi kata unsurul zalima wal mazlum. Hendaklah kamu tolong orang zalim dan orang yang kena zalim. Orang yang kena zalim kami faham ya Rasulullah, kami tolong rakyat kena zalim. Dan orang zalim tolong mana? Tolong turunkan mereka daripada kezaliman. Faham? Jadi inilah yang terakhir. Nah, bagi kita orang Islam, kita berkewajipan hentikanlah kuasa kepada pemerintah yang ada sekarang, beri kepada orang yang sayang kepada rakyat. Nampak? Janganlah beri terus mandat kepada kerajaan yang melakukan kezaliman, kerana kalau kita tak undi mereka, kita tolong mereka berhenti daripada maksiat dan menambah dosa. Mudah-mudahan Allah beri keampunan kepada mereka dan dapatlah kita hidup dalam keadaan aman damai, kerana yang memimpin kita orang yang tidak menipu rakyat. Wallahu a'lam. Kita tengok soalan. Saya beli buku untuk murid sekolah saya. Pihak kedai memberi diskaun 20%. Untuk saya, boleh tak duit diskaun itu saya ambil untuk saya? Jadi dia beli buku untuk sekolah, tapi kedai diskaun 20%. Jadi duit diskaun itu saya ambil untuk saya. Jadi pulang kepada ghalib. Ghalibnya diskaun itu boleh ke siapa? Kalau majikan kata untuk orang yang berusaha pergi beli, akhirnya jadi boleh jadi hak ni. Tapi kalau hak majikan, kena pulang balik pada majikan. Jadi masalah ni, kita tahu lagi. Nah, ada syarikatnya, ada jabatnya gini, ada jabatnya gini. Nah, tanya majikan sebenarnya.